Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada video kali ini saya akan tunjukkan bagaimana cara untuk membuat logo untuk channel YouTube kita secara percuma dengan menggunakan perisian secara online. Kita boleh desain logo kita sendiri dengan menggunakan software secara online tanpa menggunakan Adobe Photoshop. Perisian percuma foto editor secara online ini ialah pixlr.com. Baiklah, saya akan tunjukkan bagaimanakah cara kita desain logo untuk channel YouTube kita secara percuma. Buka halaman Google dan pergi ke halaman web pixlr.com. Klik pixlr.com Advanced Photo Editor. Klik Create New. Pilih size untuk logo. Kemudian double klik. Kemudian klik pada teks. Buka semula laman Google untuk kita mencari font secara percuma. Masuk laman web Dafont. Download font kesukaan anda. Unzip file. Buka semula foto editor dan add local font. Untuk desain font agar kelihatan cantik, download background image. Tetapi jika anda mahu warna biasa sahaja, cukup sekadar pilih warna biasa dan save file dalam format PNG. Kemudian klik kanan dan invert selection. Tekan delete pada keyboard. Save file format PNG.
sekarang logo anda sudah siap dan boleh digunakan pada setiap video anda. Okay, welcome back. Tadi korang dah tengok video unboxing dia. Okay, sekarang ni aku nak bercerita lebih lanjut tentang PX80 ni. Jom kita tengok dia punya